Kerajaan Barisan Nasional BN mempunyai visi besar dan perancangan rapi bagi negara serta rakyat untuk dilaksanakan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata, kerajaan mempunyai kemampuan untuk melaksanakan pelbagai agenda tersebut namun memerlukan mandat daripada rakyat pada pilihan raya umum ke-14 nanti. Tuan-tuan, kalau kita nak buat perubahan besar, kita perlu kepada mandat daripada rakyat. Tidak lama lagi, kita akan kembali kuasa kepada rakyat. Sama ada tahun ini ataupun tahun depan. Ikut suasana di Kuala Nerus ni, rasa nak buat cepat. Namun, kita kena lihat kepercayaan rakyat itu. Dalam tempoh beberapa minggu ni, buatlah kerja. Beritahu pada rakyat, kalau pilih Barisan Nasional, banyak lagi transformasi yang kita akan lakukan. Datuk Seri Najib berkata selama ini kerajaan BN terbukti berjaya melaksanakan pelbagai agenda bagi kepentingan rakyat termasuk projek perumahan rakyat PPR.